Buletin Didik 1 Oktober, saya Midi Salih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan bersetuju grade guru besar iaitu khas untuk penyandang dan guru penolong kanan di sekolah rendah ditingkatkan sehingga maksimum DG54. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, peningkatan itu bakal memanfaatkan 2,047 pegawai perkhidmatan pendidikan di seluruh negara. Menurut Perdana Menteri, sebelum ini jawatan guru besar dihadkan kepada grade DG48 dan guru penolong kanan pada grade DG44. Pelaksanaan itu membolehkan mereka yang dinaikkan pangkat ke grade lebih tinggi kekal di jawatan tersebut. Guru besar grade DG48 khas untuk penyandang tidak diturunkan sebagai guru penolong kanan atau guru biasa di sekolah rendah apabila dinaikkan pangkat ke grade DG52 dan DG54 secara time-based berasaskan kecemerlangan. Guru besar dan guru penolong kanan di sekolah rendah ditingkatkan sehingga ke grade maksimum DG54. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perhimpunan Khas Perdana Menteri bersama Warga Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan NUTP di Ibu Negara pagi tadi. Selain itu, isu kadar bayaran pengawas peperiksaan awam dan juga kadar bayaran pemeriksa kertas sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi pelajaran Malaysia STPM yang tidak setimpal turut menjadi perhatian. Ujar Perdana Menteri, beliau akan memantau perkara itu dan berusaha mengatasi pelbagai isu lain yang membelenggu pendidikan negara. Pihak pengurusan sekolah perlu merujuk kepada polis terlebih dahulu sebelum mengeluarkan sebarang notis atau surat peringatan membabitkan kejadian culik di sekolah. Menteri Kanan Pendidikan, Datuk Dr. Razijidin berkata, ia bagi mengelak timbul rasa bimbang dalam kalangan ibu bapa serta masyarakat di kawasan sekitar kerana perkara itu tidak hanya melibatkan mereka yang berada di depan pintu sekolah terbabit. Niat pihak sekolah mungkin baik untuk mengingatkan ibu bapa, namun begitu ini juga pada masa yang sama boleh menimbulkan kerisauan dalam kalangan ibu bapa. Sebab itu kita telah ingatkan Jabatan Pendidikan Negeri dan juga Pejabat Pendidikan Daerah supaya ingatkan sekolah bahawa sebelum keluarkan sebarang notis ini kena rujuk dahulu kepada pihak polis, ya, khususnya berkaitan dengan keselamatan dalam kawasan sekitar. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis penyerahan pelaksanaan projek pembinaan kompleks Sekolah Presiden 15 di Putrajaya siang tadi. Rabu lalu, media melaporkan polis menerima dua laporan polis berhubung penularan satu surat makluman kepada ibu bapa dikeluarkan sebuah sekolah rendah di Batu Kew, Selangor berhubung risiko kejadian culik. Pemangku Ketua Polis Daerah Gombak, Superintenden Nur Arifin Muhammad Nasir dalam kenyataannya berkata, laporan dibuat ibu bapa murid sekolah berkenaan dan sebuah sekolah lain dalam daerah itu. Kementerian Pendidikan KPM kini memberi tumpuan kepada pembinaan sekolah di kawasan padat bagi memastikan bilangan murid dalam kelas tidak terlalu sesak. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razijidin berkata, ketika ini ada beberapa kawasan di Selangor termasuk Hulu Langat, Shah Alam dan Klang serta di Johor yang dikesan mengalami pertambahan populasi penduduk yang pesat serta memerlukan kemudahan sekolah yang mendesak. Jelas Datuk Dr. Razi, sekolah baru ini juga akan dilengkapi kemudahan untuk pendidikan khas bagi memastikan murid memerlukannya tidak perlu ke sekolah lain yang lebih jauh dari kediaman masing-masing. Mengenai pembinaan kompleks Sekolah Presiden 15 yang berkeluasan 5.9 hektar yang dianggarkan bernilai RM121 juta ringgit dan dijangka siap pada Ogos 2025 ini, beliau berkata ia adalah kompleks pertama untuk penduduk di Presiden 15 yang tiada sekolah rendah mahupun sekolah menengah. InsyaAllah dengan pembinaan kompleks sekolah di Presiden 15 ini untuk sekolah menengah dan sekolah rendah yang mengandungi 36 bilik darjah bagi sekolah rendah dan 30 bilik darjah bagi sekolah menengah, ianya tentunya akan memberi kemudahan kepada penduduk sekitar.
membentuk sahsiah murid dengan menerapkan ilmu Al-Quran. Itu pendekatan yang dilakukan menerusi mahrajan Al-Quran sekolah-sekolah Kementerian Pendidikan KPM. Hasilnya, murid diharap dapat membentuk jati diri menjadi seorang yang jujur, amanah dan rajin. Jadi kita nampak, walaupun dari segi pelaksanaan secara online, tapi dari segi pencapaian murid-murid ini sama seperti mana yang kita buat secara bersemuka. Kerana mereka sudah dilatih untuk melaksanakan pertandingan ini. Jadi kita nampak, walaupun contoh hafazan Al-Quran, murid secara jujur dia melaksanakan pertandingan ini walaupun tanpa juri melihat. Kalau nak tengok boleh. Dia letakkan ayat Quran di depan, dia tutup muka atau sebagainya, dia boleh nampak. Jadi kejujuran tu telah mendidik murid-murid ni untuk berlaku sikap-sikap jujur itu kepada mereka. Jadi semua ni adalah hasil daripada penghayatan mereka daripada membaca Al-Quran. Pertandingan ini katanya diadakan di setiap peringkat bermula di sekolah sebelum wakil bagi setiap negeri bertanding di peringkat kebangsaan. Penjurian dilakukan oleh 47 juri bagi menilai penyertaan bagi 18 kategori. Antara kategori yang dipertandingkan termasuk e-taranum, e-harafan serta kuis ilmu wahyu. Penilaian dilakukan secara terperinci bagi memastikan kemenangan kepada mereka yang berhak. Dalam kategori contohnya e-tahfiz Al-Quran, kita ada beberapa kesamaan markah. Ya, contohnya tempat pertama dan kedua, namun kita ada bahagian-bahagian ataupun part-part yang perlu kita kategori dan perlu kita jurikan. Dan itu membezakan pemenang tempat kedua dan ketiga. Contoh, kalau dalam bidang hafazan, kita tumpu kepada hafaz dan lancar sebagai key utama dalam pemarkahan. Jadi, jika di situ ada perbezaan, dan yang menang ataupun lebih markah, kita nobatkan sebagai tempat yang kedua dan seterusnya tempat yang ketiga. Begitu juga dengan acara-acara yang lain. Majlis Perasmian Penutupan dan Penyampaian Hadiah Mahrajan Al-Quran Sekolah-Sekolah Kementerian Pendidikan diadakan di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Jelutong, Kulim. Kedah terpilih menjadi johan keseluruhan bagi pertandingan ini. Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, PSA, mensasarkan untuk memperoleh lebih banyak pengiktirafan dari dalam dan luar negara. Menurut pengarahnya, Dr. Muhammad Zahari Ismail, sempena 25 tahun penubuhan PSA, institusi itu telah mendapat pengiktirafan MSISO IEC 17025 2017 daripada Jabatan Standard Malaysia. Pengiktirafan itu adalah untuk Center for Medical Electronics Technology yang ditubuhkan oleh PSA. Susulan kejayaan itu, PSA mensasarkan untuk mendapatkan akreditasi daripada Accreditation Service for International School, Colleges and Universities, ASIC. Untuk memperkukuhkan ataupun memperkasakan ekosistem TIBA itu sendiri, misalnya dengan mendapat pengiktirafan daripada badan-badan profesional di dalam dan juga di luar negara. Sebagai contoh, sekarang ini kita mendapat pengiktirafan daripada Asia Pasifik, dan kita akan melangkah selangkah lagi, iaitu mendapat pengiktirafan daripada ASIC ataupun Asia School and Universal Recognition, iaitu satu lagi badan profesional. Dan kita juga telah pun merancang untuk menubuhkan beberapa pusat teknologi baru selain daripada memperkasakan apa yang kita ada. Perkara itu disampaikan selepas Majlis Convocation ke-23 PSA di Shah Alam. Pada sidang pertama itu, pengerusi Kumpulan Media Prima Berhad, Datuk Seri Dr. Syed Husian Al-Junid merasmikan majlis. Seramai 1,684 orang graduan daripada pelbagai cabang pengajian termasuk perdagangan, kejuruteraan dan elektrik menerima ijazah, diploma serta sijil mereka. Sementara itu, pengorbanan seorang graduan Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, PSA Shah Alam, mendapat penghargaan dari pihak institusi. Keberanian Khairul Zaman Abdul Jalil yang meninggal dunia ketika cuba menyelamat rakan yang lemas melayakkan beliau untuk menerima anugerah khas adiwira pada Majlis Convocation PSA yang ke-23. Menurut pengarah PSA Dr. Muhammad Zahari Ismail, penghargaan yang diberikan sebagai bukti politeknik itu bukan sahaja melahirkan pelajar cemerlang, malah insan yang berkepribadian mulia. Saudara Khairul ini adalah pelajar di bidang kejuruteraan mekanikal. Dan pada hari ini,
majlis convocation kita adalah dihadiri oleh abang beliau mewakili saudara Hairul untuk menerima diploma beliau. Jadi kita sangat sedih dengan kejadian inilah. InsyaAllah adiwira kita ini diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Turut hadir Ibu Allahyarham Suhaila Suyud. Allahyarham Hairul Zaman adalah anak kedua daripada empat beradik dan disifatkan sebagai seorang yang tekun dalam pelajaran dan sentiasa patuh kepada ibunya. Bagi saya, dia merupakan seorang pelajar yang cemerlang sebab daripada sekolah menengah lagi dia selalu mendapat sekolah rendah lagi dan dapat anugerah pelajar terbaik dan seterusnya dia sambung kat sini. Dia kat rumah adalah seorang yang pendiam tapi jiwa kepimpinan dia nampak daripada rakan-rakan dia yang bagi tahu saya. Hairul, 22 tahun, meninggal dunia pada 22 Mac lalu ketika menyelamat rakannya yang lemas di Lata Hema, Pahang. Bertemu kembali. Tindakan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengangkat bahasa Melayu pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, UNGA ke-77, sewajarnya dipuji semua pihak dan bukan diperlekehkan. Presiden Persatuan Penulis Nasional, PENA, Dr. Muhammad Salih Rahmat berkata, suara-suara sumbang perlu diabaikan kerana terbukti Perdana Menteri menggunakan sepenuhnya kesempatan selaku pemimpin negara ini dalam memperkenalkan bahasa Melayu kepada pemimpin dunia. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru-baru ini patut kita puji dan kita bela. Jika ada suara-suara sumbang yang mempertikaikan tindakan beliau, itu merupakan suatu tanda bahawa kita masih lagi terjajah dari segi minda. Sebagai sebuah negara yang merdeka berdaulat, kita ada perlembagaan yang meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi. Tambahnya, jika rakyat sendiri memperlekehkan penggunaan bahasa Melayu di peringkat antarabangsa, maka tidak akan ada negara lain yang akan membelanya. Beliau turut berpandangan Datuk Seri Ismail Sabri mencipta satu sejarah dan menggunakan masa sebaik-baiknya dengan kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri negara ini. Langkah itu telah memberikan satu ruang dan peluang bagi menunjukkan bahasa Melayu ada dalam peta bahasa di peringkat antarabangsa. Persidangan UNGA menghimpunkan lebih 150 pemimpin dunia sekaligus mendengar Datuk Seri Ismail Sabri menyampaikan kenyataan negara dalam bahasa Melayu. Ia kali pertama dilakukan seorang pemimpin Malaysia yang berucap menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya pada perhimpunan tahunan itu. Setiap kerjaya mempunyai sisi positif dan negatif. Namun, tidak semua yang sedar akan sisi negatif sesetengah kerjaya kerana sisi positifnya yang kerap menjadi siulan. Antaranya ialah kerjaya sebagai penyampai radio yang sering dikaitkan dengan populariti semata-mata. Segmen kerjaya minggu ini meninjau cabaran di sebalik kerjaya tersebut. Merupakan salah seorang peserta pencarian hero remaja 2020, Muhammad Imran Akil Muhammad Salihuddin atau lebih dikenali sebagai Imran Akil memulakan kerjaya sebagai penyampai radio sejak setahun lalu. Pada awalnya, dia tidak menaruh harapan tinggi semasa menjalani sesi uji bakat untuk stesen radio Hot FM kerana sifatnya yang agak pemalu. Saya rasa saya ada sifat rasa macam saya ni introvert yang tak susah untuk jadi penyampai radio sebab penyampai radio semua kena huha-huha kan. So bila dapat je tahu yang saya lulus dan pas untuk jadi penyampai radio, saya macam time tu agak pressure sebab saya ni baru time tu umur 22 tahun dan saya antara yang paling muda dalam Hot FM. Juga Hot FM ni adalah radio yang terkenama. So agak pressure kat saya tapi alhamdulillah so far so good lah. Dalam pada itu, Imran Akil turut mengakui jadual sebagai penyampai radio agak padat dan memerlukan komitmen yang tinggi. Itu merupakan cabaran utama yang terpaksa dilalui apatah lagi pada masa sama dia masih bergelar pelakon.
Berbekalkan semangat dan minat yang mendalam, Imran Akil nekat mengharungi semua cabaran itu. Tambahan pula, sebagai penyampai radio, dia juga perlukan kreativiti untuk menarik perhatian pendengar. So, bila kita dah jadi penyampai radio ni, kita kena cari konten yang senang orang muda masuk. Bukan setakat orang muda je, seluruh masyarakat yang boleh terima. So, topik-topik yang saya bawa adalah tidak berat. Contohnya macam games, movie, song, lepas tu study. Dan kita tahu student-student memang kadang-kadang tak ada media sosial, tak ada ataupun tak ada phone. So diorang dengar radio, especially yang budak-budak asrama. Sebagai pelajar lepasan diploma jurusan kejuruteraan komputer elektronik dari Politeknik Sultan Idris Shah Sabak Bernam, Imran Akil menasihati pelajar, terutama lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM, untuk terus optimis dalam mencari bidang kerjaya yang diminati. Saya sendiri pun umur 18 saya tak tahu nak buat apa sebenarnya. Saya ambil jurusan elektronik komputer engineering, saya rasa okey aku minat ni. Tapi as time goes by, saya belajar 3 tahun kat situ. Tahun pertama tu saya rasa dah okey. Aku tak minat dah course ni. Aku tak minat. So little did I know, 3 tahun ni saya belajar tentang diri saya sebenarnya. Kan okey aku tak minat course ni. At the same time dalam masa 3 tahun tu saya bukan stick dalam kelas je. Saya aktif di luar kampus. Ada orang kata ruginya 3 tahun, bagi saya tak rugi sebab saya belajar tentang diri saya. Saya rasa okey elektronik saya tak minat. At the same time ilmu tu saya dapat. Ilmu elektronik saya boleh buka soket kalau wire rosak. At least saya tahulah basic kan. Bukan setakat penyampai radio je. So, jelasnya mereka perlu mengambil masa selama yang mungkin untuk belajar tentang diri masing-masing sebelum membuat keputusan menceburi bidang yang diingini, kerana ia tidak datang semudah yang disangka. Buletin Didik bermula hari ini setiap Sabtu akan menyiarkan laporan yang disediakan pelajar TV Pusat Sumber Sekolah, TV PSS, dari seluruh negara. Laporan pertama kali ini disediakan Sekolah Kebangsaan Paka Terengganu yang mengikuti jerih-perih nelayan di Kemasik, Kemaman, Terengganu. Kita ikuti pengalaman yang dikongsikan mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Nia Tisufia binti Nizrusdi, pengacara Sikat TV, TV PSS, SK Paka, Dungun Terengganu. Terengganu merupakan sebuah negeri yang mempunyai pesisir air sepanjang 244 km dan berlatar belakangkan Laut Cina Selatan. Keadaan ini menjanjikan keindahan panorama dan kekayaan hasil laut. Maka tidak hairanlah ramai di kalangan penduduk pantai bekerja sebagai nelayan. Jom bersama wartawan Sekat TV, Muhammad Rashid Ashraf bin Roslan, merasai pengalaman sehari bersama nelayan di Kemasik, Kemaman, Terengganu. Kala tidur, penduduk masih di hujung mimpi. Bunyi enjin motor Port Nong atau nama sebenarnya Muhammad Nuntun Yusuf membelah keheningan subuh. Percaya rezeki ditentukan oleh Allah, Port Nong tidak lupa menunaikan tanggungjawabnya sebelum turun ke laut. Kebiasaannya bulan Mei hingga Julai, jumlah ikan agak kurang berbanding bulan-bulan lain. Pada musim terkujuh, paling banyak ikan muncul, tetapi sayangnya kerana ombak kuat, mereka tidak berani turun ke laut. Penggunaan board fiber dengan enjin 30 kuasa kuda membolehkannya bergerak sehingga 3 batu nautika dari pantai. Pemberian subsidi nelayan RM300 sebulan dan subsidi diesel RM1.65 seliter dapat meringankan beban para nelayan. Enjin bot tiba-tiba tidak lagi galak berbunyi. Setelah hampir 60 kali cubaan menghidupkan enjin, alhamdulillah enjin bot kembali berfungsi. Setelah hampir 2 km daripada pesisir pantai,
Tokok Nong Pelalahan menurunkan pukat bersaiz 8 bidang. Pukat ini dikenali sebagai pukat hanyut tetapi lebih popular dipanggil pukat kaya di kalangan nelayan Pantai Timur. Tempoh untuk menahan pukat mengambil masa 15 hingga 30 minit dan kebiasaannya akan diulang-ulang. Tokok Nong menggunakan pelampung sebagai penanda yang dipanggil mogor untuk menuai hasil tangkapan. Rezeki tidak berpihak kepada Pok Nong. Hanya beberapa ekor ikan kembung dan ikan cermin berjaya dibawa naik. Namun, Pok Nong tetap bersyukur dengan rezeki yang diperolehnya pada hari ini. Pok Nong kemudian mengambil keputusan untuk kembali ke pantai dan tidak meneruskan aktiviti kerana bimbang masalah enjin rosak berulang kembali. Hasil tangkapan yang segar dijual seusai para nelayan mendarat di gerai berhampiran pantai. Rutin Pok Nong di sebelah petang pula menjahit pukat-pukat yang terkoyak. Harapan Pok Nong agar pekerjaan yang diusahakan sejak zaman kanak-kanak ini dapat diwarisi oleh generasi baharu. Setiap pekerjaan ada nilai dan peranannya yang tersendiri. Cabaran dan dugaan adalah halangan yang perlu ditempuhi. Usaha dan doa, itu yang pasti. Sekian, Sekat TV, saluran informasi anda. Okey, basic yang ketiga ialah dodging iaitu mengelak bola. Sukan. Kemenangan 1-0 ke atas Selangor 2 sudah memadai buat Johor Darul Takzim JDT2 mengesahkan kejuaraan Liga Premier. JDT2 mengumpul 42 mata keseluruhan mengatasi pencabar di tangga kedua Kelantan FC dengan perbezaan 5 mata. JDT2 bertandang ke Stadium UiTM Shah Alam menentang Selangor 2. Asalkan awal pelawat hampir membuahkan hasil menerusi percubaan Hazwan Bakiri. Selangor 2 yang dibimbing Rusdi Suparman dilihat lebih banyak bertahan namun mencemaskan lawan dengan serangan balas. Tamat babak pertama, kedua-dua pasukan buntu mencipta jaringan. 3 minit selepas rehat dan hasil asalkan dari sebelah kiri, JDT2 di depan menerusi tandukan Daryl Shum. Tuan rumah cuba bangkit dan melakukan beberapa pertukaran memburu gol penyamaan. Namun kedudukan 1-0 kekal memihak JDT2 sehingga tamat permainan. Trofi Liga Premier nyata menyemarakkan lagi penguasaan JDT dalam arena bola sepak tempatan selepas skuad utama menjuarai Piala FA. Dan Liga Super musim ini juga hampir pasti milik JDT buat kali ke-9 berturut-turut. Paparan seekor ikan paus jenis humpback yang diselamatkan selepas terjerat pada tali di Laut San Diego, Amerika Syarikat mengakhiri buletin didik malam ini. Saya Medi Saleh. Assalamualaikum. Selamat hormat. Kita jumpa lagi.